Salam Viral TV. Tiada klausa presiden boleh digugurkan, penganalisis politik. Berita penuh, Shah Alam, tiada sebarang klausa atau peruntukan dalam perlembagaan UMNO yang membolehkan seseorang presiden itu digugurkan daripada jawatan. Penganalisis politik daripada Universiti Utara Malaysia, UUM, Profesor Dr. Muhammad Azizuddin Muhammad Sani berkata, pemecatan presiden hanya boleh dibuat melalui dua cara iaitu mesyuarat agung luar biasa, EGM atau meletakkan jawatan. Menurut beliau, tiada jalan lain sekiranya mahu Presiden UMNO, Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengundurkan diri sebagai Presiden. Ahmad Zahid akan turun jawatan sekiranya tidak mendapat sokongan 2/3 perwakilan. Jadi, masa ini EGM, perwakilan perlu lawan dan pilih siapa yang layak menerajui parti. Tidak perlulah keluarkan sebarang kenyataan, tunggu sahaja mesyuarat perwakilan, ujarnya kepada Sinar Harian pada Isnin. Pemimpin-pemimpin UMNO mula mendesak Ahmad Zahid meletakkan jawatan sebagai presiden parti itu susulan prestasi hamba Barisan Nasional BN pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Antara pemimpin itu adalah bekas Menteri Perpaduan Negara, Datuk Halimah Mohamed Saddiq, Naib Ketua Pemuda UMNO, Syahril Sufian Hamdan, Pengarah Operasi Pilihan Raya BN Johor, Datuk On Hafiz Ghazi, Timbalan Pengerusi BN Kulai, Datuk Muhammad Jafni Mat Syukur dan Exco Pemuda UMNO, Datuk Muhammad Mukarab bin Muhtarudin. PRU-15 menyaksikan BN mencatat prestasi terburuknya apabila hanya memperoleh 30 kerusi parlimen daripada 178 kerusi yang ditandingi wakil gabungan itu. Ia jauh lebih teruk berbanding PRU-14 apabila dalam pilihan raya yang diadakan pada 2018 itu menyaksikan gabungan itu menang di 54 kerusi parlimen. Kredit Sinar Harian. Sekiranya anda merasakan channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Saya mendoakan agar kita semua sentiasa dipermudahkan. Segala urusan, dilindungi dari segala wabak penyakit dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin ya Rabbal Alamin. Sampai jumpa lagi.